Selamat tengah hari rakyat Malaysia. Kini hujan lebat, tapi saya berteduh di dalam satu kebun bunga. Tengok bunga-bunga yang cantik. Betapa indah bunga-bunga ini. Inilah hasil penat lelah pekebun-pekebun bunga ini. Setiap hari kadang-kadang tak boleh tidur. Bila hujan kuat macam ini, mereka akan bergegas ke kebun. Dan ini hasil kebun-kebun ini sudah pun wujud lebih daripada 40 tahun. Macam inilah kebun ini. Tapi tahu tak tuan-tuan, 64 keluarga mempunyai kebun seperti ini. Kerajaan negeri Pahang maklumkan bahawa keselamatan dalam negara yang dipengerusikan oleh Datin Seri Dr. Wan Azizah, bekas Timbalan Perdana Menteri, telah mengarahkan kebun-kebun itu dirobohkan. Sepatutnya boleh diselamatkan. Saya minta mereka pergi jumpa dengan Dr. Xavier, minta tolong sama Wan Azizah. Tidak berjaya. Maka pada hari mereka merobohkan, kerana saya ada dekat situ, saya pun pergi dan mereka minta saya tolong. Saya pergi jumpa dengan OCPD Ashari, Tuan Ashari. Tuan Ashari kata, "Gobala, tolong sabarkan mereka." Tapi tuan-tuan, polis tangkap saya dengan begitu ganas. Bila Tuan Ashari kata sabarkan mereka, saya ikut arahan dia. Pergi beritahu pekebun 64 keluarga. Kebun yang bernilai berjuta-juta-juta ringgit. Hasil simpanan pelaburan di dalam kebun itu. Setiap kali mereka untung 1-2 ribu, mereka akan beli tiang-tiang ini, beli pipe-pipe ini, dan mereka akan bina rumah macam ini. Apa yang kita lihat ini adalah hasil selepas puluhan tahun mereka berkebun. Jadi hari itu saya ditangkap dengan begitu ganas sekali. Dan saya dicaj kerana berhimpun. Pekebun keluarga mereka ratusan orang tidak ditangkap. Saya yang diminta oleh OCPD untuk tenangkan mereka dan sabarkan mereka, saya pula dicaj. Dan hari ini, hari jadi saya, mahkamah, saya terima kasih kepada magistrate kerana telah buang kes. Dia kata dibebaskan tanpa dilepaskan. Tak apa. Kalau mereka caj sekalipun, saya tak kisah. Itu pengorbanan saya kepada rakyat Marhain. Saya bersama-sama dengan saudara Bong Kamaruzaman, Presiden Parti Kuasa Rakyat, dan juga abang kepada Perdana Menteri. Abang adik memperjuangkan Marhainisme dan Nasionalisme. Saya bangga saya bersama mereka. Tapi Wan Azizah dan PKR kata mereka memperjuangkan Marhain, tapi kebun 64 keluarga, ratusan mereka menangis-nangis. Wan Azizah tak kisah merobohkan semua hasil usaha mereka selama puluhan sehinggakan 50-60 tahun punya kebun pun ada. Mula-mula mereka akan buat sederhana, sedikit demi sedikit mereka membina. Itulah usaha, hasil usaha mereka semua dirobohkan. Semua Marhain ini miskin balik. Jadi tuan-tuan, saya dibebaskan, saya terima kasih. Tapi jangan undi Pakatan Harapan. Jangan percaya kepada Anwar, Datin Seri Wan Azizah, Lim Guan Eng, Lim Kit Siang. Lim Guan Eng pun sama. Sebelum mengundi dia janji, saya menang saya bagi geran. Bila dia menang dalam 12 hari, dia minta dirobohkan kampung Buah Pala. Inilah Pakatan Harapan.
Jadi tuan-tuan, marilah bersama-sama sertai dan mendukung Parti Kuasa Rakyat. Kita mungkin tak bagi kamu banyak duit ke apa-apa, tapi kami akan berjuang bersama-sama dengan kamu. Terima kasih.